Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Wala hawla wala illa billah al-azizil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar wa rasuluh. Allahumma ta'alina mi wa tawassuqu alaina mi rasalli bi rahmatika ya irhamar rahimin. Rabbi shrali sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sidang penonton rahmat Allah SWT, segala puji bagi Allah Tuhan Berdakbir seluruh alam. Salawat dan sejahtera semoga dilimpahkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semulia-mulia seluruhnya serta ke atas keluarga dan segenap alam. Tuan-tuan dan para penonton sekalian, marilah kita meninggalkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan keikhlasan dengan melakukan segala surahannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman dan berdakwah serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tidak lain dan bukan bersama saya Ustaz Muhammad Fadillah sebagai penyampai TV berdakwah Islam dalam rancangan sebuah berbicarakan program Tazkirah Jumaat Live tadi dibawakan khas untuk kepada anda oleh Majlis Zakat Patuma di Sarawak dari www.tbs.org.my untuk merajuk tabu Patuma Sarawaknya di maturan aplikasi Cina Asnaf di Apple App Store, Google Play Store dan Web Academy. Baik, marilah kita meninggalkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan keyakinan seluruhannya segala meninggatnya. Baik. Alhamdulillah, ucapan juga sahabat penonton kita dan masuk di bidang keluarga media sosial kita. Anda boleh sidang bersiaran langsung hanya di TV Muhammad di saluran Astro 151 dalam HD dan 161 dalam 4K UHD dan saluran My TV ada Unify 100. Baik, anda boleh sidang bersiaran langsung ke YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram, TikTok @TV Muhammad HD. Sama-sama kita meriahkan keluarga dekat platform media sosial kita. Anda boleh sama-sama kongsi lagi poin juga. Baik, kongsikan lagi video ini di TV Muhammad Video On Demand untuk manfaat sahabat lain juga. Penonton YouTube TV Muhammad dan juga tekan butang like, tekan butang share dan tekan butang subscribe dan tekan butang notification. Baik, baru nak buka TV sama-sama penonton secara langsung di TV Muhammad. Ini pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak ceramah agama kuliah dakwah untuk berada di konti di TV Muhammad seluruh di negeri Sarawak. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin, musahkan bercakapkan kepada Allah SWT. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin, pada malam ini sampaikan bicara dengan kuliah bertajuk bersabar menghadapi segala musibah. Baik, sidang penonton rahmati Allah SWT, mari kita untuk kata-kata difahamkan tidak lain tidak bukan untuk belajar dan sebut ilmu kita untuk berada di konti di TV Muhammad ni. Lokasi adalah di Surau Kabupaten Baru di Sierra Sarawak. Pada penonton di studio, penonton Tazkirah Jumaat Live tadi di sudi penonton dalam teknikal ini telah dibasahkan untuk menyawakan untuk teknikal untuk sebarkan program ini. Baik, Alhamdulillah, kita kata-kata kebetulannya. Baik, sabar adalah salah satu sifat yang terpuji. Allah SWT suka kasih dan cinta kepada orang-orang yang beriman dan sabar ketika mana
mereka diuji dengan pelbagai ujian dalam hidup ini, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, Wallahu yuhibbu sabirin. Ia bermaksud, dan ingatlah Allah sentiasa mengasihi orang-orang yang sabar. Surah Al-Imran ayat 148. Baik, orang beriman yang kuat kesabarannya akan sentiasa mendapat kebaikan dalam segala urusannya, kerana dia sentiasa bersyukur kepada Allah SWT dan bersabar, dan sentiasa berada pada kedudukan reda dan merasa cukup. Rasulullah SAW yang bermaksud, sangat ajaib keadaan seseorang yang beriman. Sesungguhnya segala urusannya adalah baik, dan itu tidak terjadi kepada seseorang kecuali hanya bagi orang yang beriman. Jika dia mendapat kesenangan, dia bersyukur, maka demikian itu kebaikan buatnya, dan jika dia mendapat kesusahan, dia bersabar, dia bersabar, maka demikian itu adalah kebaikan buatnya. Hadis riwayat Muslim. Bagi seorang yang benar beriman, kesenangan yang diterima adalah anugerah dari Allah SWT. Manakala musibah yang menimpa bola adalah ujian yang mampu menaikkan kedudukannya serta membuatkan pahala dari sisi Allah SWT. Ada beberapa kawasan di negeri baru-baru ini ditimpa musibah berupa musibah yang menimpa kita adalah merupakan suatu ujian dan ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT selagi mana kita masih bernafas dan menjalani kehidupan di atas muka bumi Allah ini, maka kita pasti akan diuji dengan musibah, dan setiap dari kita tidak akan dapat lari dari ujian musibah ini. Antara jenis musibah yang sering kali menimpa manusia ialah seperti kepanasan yang melampau, kemarau, ketakutan, wabak penyakit, kekurangan hasil tanaman, kelaparan, kesusahan, kemiskinan dan sebagainya. Semua jenis musibah ini disebut secara umum oleh Allah SWT. Baik, setiap penonton Ramadan Allah SWT, baik, silakan tekan butang like, tekan butang share dan tekan butang subscribe. Mari kita para penonton setia penonton video dan lihatkan, mari kita untuk belajar kuliah, belajar yang akan disampaikan untukmu. Baik. Baik. Firman Allah SWT ayat yang berbunyi dalam bahasa Arabnya, wala namluwahnakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wal naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wal basyirin as-sabirin allazina iza usabat hum musibah qalu inna lillahi ilallahi wal inna ilaihi raji'un. Baik, pada penonton sekalian, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dekat dengan sedikit perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan
kekurangan dari harta dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Surah Al-Baqarah bermula ayat 155 hingga 156. Baik, dalam ayat ini Allah SWT mengajar kita agar sentiasa bersabar di atas segala musibah yang menimpa kita. Orang-orang yang sabar ketika ditimpa musibah akan memperoleh 3 kelebihan sekaligus, iaitu salawat Allah ke atasnya, rahmatnya dan dan petunjuknya. Allah SWT tidak pernah mengumpulkan 3 kelebihan sekaligus dalam satu ayat, melainkan dalam hatal maktub. Allah SWT berfirman, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humu muhtadun. Ia bermaksudnya, mereka itulah orang-orang yang dilimpahi dengan berbagai-bagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmatnya, dan mereka itulah orang-orang yang dapat penunjuk hidayahnya. Surah Al-Baqarah ayat 157. Al-Imam Ibnu Qadir menjelaskan dalam kitab tafsirnya bahawa makna salawat Allah kepada orang-orang yang sabar ketika mendapat musibah ialah maksudnya mendapat ujian dari Allah SWT, dan hikmah terbesar di sebalik musibah yang menimpa seseorang adalah dihapuskan dosa-dosanya dan diberi kajaran pahala sehingga dia mendapat syurga Allah SWT. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya pahala yang besar bersama ujian yang besar, dan apabila Allah mencintai seseorang, dia memberi ujian kepadanya. Siapa yang reda, maka Allah reda badannya, dan siapa yang muka, maka Allah muka badannya. Hadis hasan sahih riwayat Al-Tirmizi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sedap penontonlah rahmat Allah SWT, kita sama-sama dirahyatkan kepada Allah SWT, disimpulkan kepadanya. Baik, belajar tersebut terdapat banyak hikmat, kelebihan serta pengajaran untuk kita renungi dan insafi di sebalik musibah yang menimpa kita. Antara ialah, satu, musibah yang menimpa kita itu merupakan menebus dosa yang telah kita lakukan. Sabda Nabi SAW yang bermaksud, tidak seorang Muslim tertimpa suatu penyakit dan keletihan, sesuatu yang menyusahkan dan kesedihan, dan tidak juga gangguan dan kesusahan, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah akan menghapus kesalahannya dengan sebab musibah tersebut menimpa dirinya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Maka dengan ini hendaklah seorang Muslim itu bersangka baik terhadap Allah SWT bahawa musibah yang menimpa dirinya itu merupakan
menghapus dosa-dosa yang benar melakukan selama ini, bukanlah kerana Allah Subhanahu Taala membencinya dengan kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu Taala, maka ianya membuka pintu harapan dan menghilangkan sikap berputus asa terhadap Allah Subhanahu Taala. Yang kedua, musibah yang menimpa orang-orang yang beriman merupakan suatu rahmat dari Allah SWT, dan musibah yang menimpa golongan yang tidak beriman ianya menjadi suatu azab seksaan untuk mereka dalam kehidupan di dunia ini. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, ia bermaksud, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang wabak taun, suatu jenis penyakit berjangkit yang mematikan. Beliau memberitahu kepada aku bahawa itu merupakan azab seksaan yang Allah kirimkan kepada orang-orang yang Dia kehendaki, dan Allah menjadikan musibah musibah tersebut sebagai suatu rahmat bagi orang-orang yang beriman. Tidak ada seorang pun yang tertimpa penyakit taun lalu dia tinggal di negerinya dengan sabar mengharapkan pahala Allah, serta dia mengetahui bahawa dia tidak tertimpa sesuatu musibah kecuali apa yang telah Allah tulis takdirkan baginya. Malaikat orang itu akan mendapatkan seperti pahala orang yang mati syahid. Hadis riwayat Al-Bukhari. Semoga kita termasuk dalam golongan yang beri rahmat oleh Allah SWT ketika tertiba sesuatu musibah. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Pada penonton sekian, yang ketiga, sesuatu bencana dan musibah yang berlalu itu adalah kerana disebabkan oleh perbuatan manusia itu sendiri, seperti mana Allah SWT berfirman, wa ma azabakum min musibatin fa bima kasaba aidikum wa yaful aqasir. Dan apa jua yang menimpa aku dari sesuatu kesusahan atau bala bencana, maka ia adalah disebabkan apa yang kamu lakukan dari perbuatan yang salah dan berdosa. Surah Asy-Syura ayat 30. Imam Ibnu Qadir menjelaskan tentang ayat ini dalam kitab tafsirnya, apa sahaja musibah-musibah yang menimpa kamu wahai manusia, itu hanyalah kerana disebabkan oleh dosa-dosa yang telah kamu lakukan. Yang keempat, sesuatu musibah yang menimpa kita akan menyebabkan kita sentiasa menyedari dan mengisafi bahawa betapa lemah dan tidak berdayanya kita untuk menghadapi musibah tersebut tanpa pertolongan dari Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran ini, wa iza aradallahu bi qaumin suhan fala maradda lam wa ma lahum min dunihi min wal. Dan apabila Allah menghendaki untuk menimpakan kepada sesuatu kaum musibah bala bencana disebabkan kesalahan mereka sendiri, maka tiada sesiapa pun yang dapat menolak ataupun menahan apa yang ditetapkan itu, dan tidak ada sesiapa pun yang
dapat menolong dan melindungi mereka selain dari badannya. Surah Ar-Ra'd ayat 11. ber, apa nama? Sedarlah bahawa walau secanggih mana pun teknologi yang kita ada, tidak akan mampu sedikit pun untuk menghindari atau menolak sesuatu musibah yang ditakdirkan menimpa kita, dan tiada sesuatu yang mampu menandingi kehebatan kekuasaan Allah SWT. Dan kita juga akan mengetahui dan menyadari bahawa dunia ini dan segala isinya adalah hak milik mutlak Allah SWT. Dialah yang mencipta dan mentadbir alam ini. Allah SWT berhak untuk melakukan apa sahaja yang Dia kehendaki. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, tuan-tuan dan sedang penonton rahmati Allah SWT, sedikit lagi. Baik. Ketahuilah ketika merasakan musibah yang menimpa diri kita ini amat berat. Di sana ada lagi manusia yang menanggung musibah yang lebih berat daripada kita. Justru hendaklah kita bersabar di atas musibah yang tertiba kepada kita dan memperbanyakkan bersyukur kepada Allah SWT dan tidak memandangkan reda terhadap nikmat dan kurniaan Allah SWT kepada kita. Selain itu, kita juga harus mengetahui dan menyadari bahawa seorang itu akan diberi ujian musibah menurut kadar kemampuannya. Allah SWT berfirman, la yukallifullahu nafsan illa yusaha. Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Surah Al-Baqarah ayat 286. Ayat tersebut bertujuan mengingatkan kita bahawa Allah SWT Maha mengetahui kadar kemampuan kita untuk menghadapi musibah tersebut. Jelas bahawa Allah tidak akan membebaskan, menguji atau memberati kita dengan apa yang kita tidak berdaya dan tidak mampu menghadapinya. Maknanya bahawa segala masalah, bencana, kesakitan, kesedihan dan semua yang kita rasakan negatif menimpa diri sendiri, sebenarnya kita mampu untuk menghadapinya. Jangan kita cepat berputus asa dan percayalah bahawa setiap musibah yang berlaku pasti ada hikmahnya. Tiada sesiapa yang mahu dirinya ditimpa musibah, kesusahan dan lain-lain. Maka bersabarlah di atas segala musibah yang menimpa kita. Semoga kita termasuk dalam golongan mukmin yang sejati, yang mempunyai sifat sabar ketika ditimpa musibah. Allah SWT berfirman, Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwal maula wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah, wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu musibah pun melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami,
Dialah melindungi yang menyelamatkan kami, dan dengan kepercayaan itu maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman berdakwakal. Surah At-Taubah ayat 51. Baik, tuan-tuan dan sedang penonton rahmat Allah SWT, mari kita dalam pengajaran ni berilmu kita, mari kita sama-sama kunyakan kepada Allah SWT, bersabarkan, dakwakan amanah soleh, beriman dalam isafkan kepada mabudat Allah SWT. Persiapan secara langsung dalam program Tazkirah Jumaat Live tadi telah bersiaran langsung di TV Muhammad di saluran Astro 151 dalam HD dan saluran 161 dalam 4K VHD, dan turunan di saluran My TV dan Unify 100. Baik, Alhamdulillah, insyaAllah. Ucapan juga dan sahabat penonton kita, keluarga media sosial kita, anda boleh sidang persiaran langsung hanya di YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram, TikTok @TV Muhammad HD. Sama-sama kita meriakan keluarga dekat platform media sosial kita. Sama-sama kongsi lagi poin itu juga. Baik, kongsikan lagi video ini di TV Muhammad Video On Demand untuk manfaat sahabat lain juga. InsyaAllah kita mudah-mudahan kita menjadi insan beriman, berdakwah dan serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Baik, insyaAllah kita rancangan program Tazkirah Jumaat Live tadi pada sedang Jumaat jam 8.30 malam ini, dan ulangan siangnya pada hari Sabtu jam 8.30 malam ini. Baik, sejalan langsung di TV Muhammad. Baik, insyaAllah kita untuk terlepas serta tanda bagal #Tazkirah Jumaat, #Ustaz Muhammad Filillah, #TV Muhammad dan #TV Muhammad 1. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa bari wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.